TV KPM Assalamualaikum dan selamat petang seperti biasa anda sedang menonton Mahi di Didik TV KPM Hari ini kita akan belajar subjek Pendidikan Seni Visual PSV Reka Bentuk dan Teknologi di mana topik kita merupakan seni arca. Nampak kan banyak sangat hasil-hasil seni yang akan kita belajar sebentar nanti itu mengenai seni arca. Tapi mesti nak tahu kan apa yang kita nak belajar dengan seni arca ni nak buat ke? Siapa nak ajar kita? Dengannya ada dua orang guru. Kalau nak tahu siapa, ayo kita saksikan terlebih dahulu profil guru. Baik, itulah dia mengenai guru kita pada hari ini di studio bersama dengan Mira, Cikgu Melinda dan juga Cikgu Indah. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar Cikgu? Assalamualaikum. Cikgu dari sekolah mana Cikgu? Silakan Cikgu Melinda. Okey, nama saya Cikgu Melinda binti Mazlan. Saya uh -huh. mengajar di SMK Syarabas, Sungai Buloh. Uh -huh. Saya telah mengajar selama 11 tahun. 11 tahun Cikgu. Yeah. Baik, itu tentang Cikgu Melinda. Cikgu Indah pula bagaimana? Baik. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Cikgu Indah Ehsan binti Desfazit. Uh -huh. Saya daripada SMK Taman Bunga Raya 1, Ulu Selangor. Pengalaman mengajar selama 11 tahun. 11 tahun juga. Yeah. Baik. Cikgu 11 tahun. Cikgu 11 tahun campur 22 tahun <laughs> pengalaman cikgu. Cikgu yeah. kita baik. Cikgu ah sebelum kita mulakan kelas kita, minta untuk sanitasi tangan terlebih dahulu okay. sebelum kita mulakan pembelajaran. Silakan Cikgu. Okay. Baik. Terima kasih Cikgu Indah. Dipersilakan pula Cikgu Melinda. Baik kemudian saya. Bila kita sudah sanitasi tangan, kita boleh simpankan uh, face mask kita atau pelitup muka di dalam sampul pelitup muka. Okey, okay, itu cikgu punya ya. Saya punya. Baik, kita simpankan di dalam sampul peritup muka. Jangan letak bersepah-sepah sebab kita dalam norma baru. Okey. Baik, inilah cikgu kita. Ah, indah orangnya seperti nama. Ha, ada juga cikgu Melinda. Cikgu, hari ini cikgu bila sentuh mengenai dengan seni arca ni, uh -huh. apa sebenarnya seni arca ni cikgu? Hmm. Ha, nak tahu? Mari kita tonton video ini. Ayuh kita saksikan. nama saya Ramlan Abdullah, dilahirkan di Kuala Kangsar, Perak dan sekarang ini bekerja di UITM sebagai pencara. Since 1978 lah, almost 40 years lah. Dan hingga sekarang saya buat public lah, public seni arca public yang mana dia, dia berskala besar saya ada 30 karya besar ni di luar. Dengan manis saya rasa walaupun dah 20 22 tahun eh, berlalu tapi masa saya memenangi uh, hadiah uh, Oita di Jepun Baik, itu dia serba sikit tentang seni acar ni kan Cikgu? Tapi mungkin ada sedikit daripada Cikgu Melinda ataupun Cikgu Indah mengenai definisi seni acar ni apa sebenarnya, Cikgu? Supaya murid-murid di rumah lebih faham. Baik, definisi seni acar ialah satu hasil produk mm -mm. yang dihasilkan dalam bentuk tiga dimensi. Permukaannya kita boleh sentuh mm -mm. dan kita boleh lihat daripada pelbagai sudut. Di dalam bahasa Inggeris disebut sculpture. Di dalam bahasa Latin disebut sculpere Yang bermaksud mengukir, hmm. memotong hmm. dan menggores. Wah, skup pere. Skup hmm. pere. pere. <laughs> kita nak belajar skup pere ni. Kita nak melaka, membentuk kan? Yeah. Ha, itu tentang definisinya. Tentang jenis-jenis acar pula cikgu. Acar ada banyak. Macam mm -hmm. bawa dekat studio ni cikgu. Mungkin yeah. cikgu boleh terangkan jenis-jenis acar ni yang dekat studio oh. ni. Baik hmm. semua. Ada dua jenis acar. Pertama, acar berfungsi. Baik. Kedua, acar estetik. Baik, kalau kita tengok acar di sini, sebenarnya ianya boleh digerakkan. Okey, hmm. arca berfungsi ini bukan sahaja untuk penghayatan nilai-nilai keindahan, juga dia memberikan kepada tujuan dan kepentingan yang tersendiri. Hmm. Manakala arca estetik, dia mempunyai nilai-nilai estetik yang tinggi dan memerlukan daya intelek untuk memahami karya arca ini. Hmm. Okey, dua tadi, satu karya berfungsi, arca berfungsi, satu arca estetik. Aesthetik. Baik, cikgu kongsikan tips sedikit. Hmm. Okey. Bila kita nak tanya jenis acar dua acar ini kita sebut beres. Follow Mira? Beres. beres. Okey, apa tu beres? Ber berfungsi, es uh -huh. estetik. Okay. Oh, beres yeah. <laughs> okay. itu lah beres tu. Okey. Okay. Kalau uh, kalau estetik ni dia tidak boleh move. Flash aku dia tak boleh bergerak. Yeah, dia untuk diperagakan. Ha, okey. Hmm. Ada jugalah dia kepada bentuk-bentuk dia pula nanti. Hmm. Maksudnya Arca ni kalau untuk diperagakan kena ada sejarah dia lah. Kenapa dia buat bentuk macam tu. Ada cerita yeah, di sebalik yeah, setiap Arca, yeah. Arca tu kan. Yeah, ha, ha, ha. uh, Yang ni cikgu bawa sendiri. Cikgu buat ke cikgu Arca Ini ni? Ini anak murid daripada Ooh. SMG Taman Bunga Raya yang hasilkan. Baik. Cantik. Gunakan kayu hmm. kan, Cikgu? Hmm. Uh, itu tentang jenis-jenis dia. Kita yeah. tahu ada dua. Satu, uh, estetik yang tak bergerak yeah. dan juga yang boleh bergerak uh, arca berfungsi. Bentuk okay. tak kisah, bentuk apa-apa. Uh, nanti kita belajar di bentuk-bentuk. Ah, bentuk pula. Yeah. Bentuk macam okay. mana, Cikgu Melinda? Uh, bentuk. Uh, okay. uh, saya pulangkan balik. Okey. Baik. Ada? Di sini ada sembilan bentuk arca. Okay. Mm -mm. Pertama, kita tengok assemblage. Acuan timbulan dinding luakan stabil instalasi mobile dan juga binaan. binaan. Okey, cikgu kongsikan lagi satu tips macam mana awak nak hafal sembilan ni banyak tak cikgu Melinda? Ya, banyak. Ha, ah, so, banyak kita kan. Minta cikgu Jadi, indah mm -mm, sharekan tips, yeah. tips supaya murid kita mudah untuk menghafal. Oh, Okey, okay. baik. Cara dia. Bila kita nak message orang Instagram DM kan? Mm -mm. So kita DM stabil. Apa tu DM stabil? D dinding M mobile, S stabil, T Timbulan. A acuan, B binaan, A Assemblage. Mm -hmm. I instalasi dan L luakan. Okey, mm. itu sembilan bentuk arca. Mm -mm. C Tadi cuma cari maaf dia? DM DM stabil DM stabil ha ah, kan? <laughs> direct message ah, ah gitu direct message stabil terus okey okay. ah, mungkin cikgu boleh terangkan kenapa bentuk-bentuk dia macam ni kenapa nama dia assembly, assembly ah, ah. Okay. Ah. assemblage assemblage ah, tu apa okey assemblage dia ah. menggunakan bahan kita semula Okey, bang kita semula. Contohnya, di sini kita tengok ada apa kita guna? Ini kita panggil. Ini kita, dalam uh, reka bentuk teknologi, mm -hmm. uh, tajuk reka bentuk mekanikal. Ini kita uh, rantai dan yang ini adalah gabungan gear, mm -hmm. okey? Dalam tajuk reka bentuk teknologi. Mm -hmm. Jadi kita uh, gunakan bahan-bahan terpakai mm -hmm. menghasilkan satu arca dan dinamakan assemblage, mm -hmm. okey? Kalau acuan pula kita menggunakan kebiasaan cecair. Contohnya wet plaster of Paris, kita hasilkan dulu acuan dia, kemudian kita tuangkan wax ataupun plaster of Paris di dalam tu. Dan dia bila dia mengeras, dia keluarlah hasilnya seperti ini contohnya. Okey, acar timbulan, acar dinding, hiasan selalunya kita hasilkan dan kita akan lekatkan pada dinding, luapkan, stabil, instalasi mobile. Kalau mobile ni, dia boleh bergerak. Ah, Baik. boleh ni. Sini satu contoh. Uh -huh. Yang ini daripada anak murid cikgu haslina okey bila baik. dia ni dia boleh bergerak kalau kita gantung dia bergerak uh, seni, apa bergeraklah bergerak kan ha. oh itu okay. mobile namanya ya yeah. okey okay. baik antara semua bentuk-bentuk ni uh, semua adalah uh, static ataupun estetik kan yes. tak boleh bergerak kecuali mobile yeah, jadi mobile boleh bergerak ha. mobile uh, masuk dalam uh, dia okay, bergerak betul cikgu? Berfungsi. Berfungsi. berfungsi ha. Masuk acah berfungsi. Hmm, boleh. baik-baik hmm, faham. Itu tentang bentuk. Ah, uh, seterusnya cikgu? Hmm. Okey, hari ini, kita juga akan belajar mm -mm. Uh, subjek reka bentuk dan teknologi betul. bab 2.2 reka bentuk mekanikal, okey? Heeh. Uh -huh. Okey, dalam tajuk ni juga kita akan buat lakaran dan juga membina Uh, reka uh, kita akan membina arca berfungsi yang menggunakan komponen mekanikal. Hmm. Uh, last kan kita akan buat nanti. Komponen mekanikal contohnya seperti apa cikgu? Okey uh, komponen mekanikal ada 11. Okey ah yang kita, senanglah macam cikgu Indah tadi dia guna uh, apa? Uh, mm. akronim. Okey mm -hmm. so saya buat ayatlah senang nak ingat kan? Baik. Kita ada 11 guna geng polis tolong tukar tayar. Okey, uh, gang Geng, polis, polis tolong, tolong tukar, tukar tayar. Tayang. Acu Ame, Acu Ame, Acu Ame, golek-golek balik, golek. balik rumah. Golek-golek balik rumah uh, apa tu? Okey, yang uh -huh. pertama G gang tu tadi gear. Okay. Yang kedua P Pautan. Pautan. T yang pertama kita ada takal, uh -huh. T yang kedua tali sawat, T yang ketiga ah uh, kita ada tuil. Uh, acu ame kan acu ame kita ada aci sesondol dan juga aci uh, aci engkol yang ni dalam enjin kereta lah biasanya golek-golek mm -hmm. kita ada gelongso dan juga galas berbola b balik uh, b adalah bindu dan R, kita ada rantai lah hmm. yang ada dekat motor atau basikal. Okey, maksudnya komponen-komponen ni yeah. boleh dijadikan acah juga. Ya. Yeah. Okay. Kita guna untuk assemblage lah. Biasanya kita ambil yang telah diguna, kita buat semula sebagai acah assemblage. Yang hmm. ha. faham itu untuk acah assemblage. Kalau ha. ada ke cikgu acah lain yang gunakan bahan kita semula? Ada tak? Yang macam guna daripada ah, tin ke boleh buat boleh juga juga. di dalam assemblage. Ah uh -huh. bahan kita semula hmm. kita panggil dia assemblage. Baik, hmm. kalau bahan-bahan lain tu uh, bukan uh -huh. kategori kita semula lah maksudnya. Ah uh -huh. uh, okey. Ah uh -huh. bahan-bahan lain uh, kebiasaannya kalau lah ah uh, kita pakaikan kita semula tu kita panggil assemblage lah Betul kecuali ya? dia nak hasilkan menjadi satu bentuk yang lain. Uh -huh. Okey ah contoh yang kat sini dia pakai, uh, arca binaan. Uh -uh. Uh, arca binaan ni contoh dia pakai katakanlah dia pakai besi. Uh -uh. Okey daripada besi tu dia nak olah Jadikan satu arca lain tapi asas ini tu daripada besi tu tadi. Okey, ha. cantik arca binaan tu cikgu. Setiap satu komponen tu mesti ada cerita dia kenapa bentuk dia macam tu. Yeah, Semua ada cerita betul, dia kan betul. cikgu. Yeah. Okey Saya dia maklumkan ada satu video juga yang cikgu nak tunjukkan kepada saya dan juga murid-murid di rumah. Betul, video yeah. mengenai arca, arca di Malaysia. Ha. Arca kalau di macam Malaysia. tu jom kita saksikan terlebih dahulu video tersebut. Yeah. baik itu dia kita punya video ada nampak gerak gempor pun ada kan arca tu okey cikgu itu tentang video tu mungkin ada sedikit yang cikgu nak cerita lagi mengenai arca ni cikgu ha, baik ha, hari ini kita bawa khas dua arca daripada pengacam Malaysia kita iaitu ha. Ramlan Abdullah baik, baik yang pertama ini kita panggil adik bertajuk Uklam dihasilkan pada tahun 2007 dengan menggunakan media Uh, besi dan kayu okey mm -hmm. baik uklem ini dia menggambarkan penderitaan rakyat kosovo pada masa itu okay? jadi kalau perhatikan di sini ada kaca kaca ini um, menjadi satu simbolik kepada masyarakat kosovo pada masa itu menerima tekanan daripada kuasa besar mm -hmm. melalui dua tukul di kiri dan kanan mm. okay? baik pencacah yang kedua juga daripada pengacah uh, Malaysia iaitu Ramdan Abdullah yang ini ialah Nama dia Cikgu Melinda. Masih ingat? Nama dia a uh, Equally Equilibrium. Alright, uh, bagus. Eklubria. Okay, dihasilkan pada tahun 2017 menggunakan media a uh, aluminium, copper. Okey. Uh -huh. Baik. Yang ini dia banyak menunjukkan uh, kepada uh, molekul. Okey. Hmm. Uh baik itu perbezaannya satu tentang molekul satu lagi tentang bercerita tentang sejarah masyarakat setempat ya betul yang menerima tekanan pada waktu ya, itu ya. okey hmm maksudnya betul lah setiap arca tu ada sejarah dia ada cerita dia ya, ya. uh -huh. okey cikgu itu tentang sejarah kita dah belajar sejarah arca tu bagaimana jenis-jenis arca bagaimana mungkin ada lagi cikgu ya uh -huh. uh, kalau uh, mira tengok kat baik. belakang tu ada lagi satu arca uh -huh. yang di telah dihasilkan oleh Profesor Ramlan Abdullah juga Baik. ini adalah arca berfungsi. Arca ni cik telah cik. di uh, dimasukkan komponen mekanikal. Sebab tu dia boleh bergerak. Cuba Mira pusing. Yang ni ke cecah ah, sini. Ya sini. Tungu sekali. Okey, okay, dia sekali. Yang ni ah, betul tengah. tengah. Yang. Okey. Oh, ah. ya betul. Kalau arca ni pula apa cerita di sebalik okay. arca cerita ni? Cerita uh, ni Arca ni diberi nama Edu 2020. Baik. Kalau Mira nak tahu arca ni telah dipertandingkan di uh, Australia. Uh -huh. uh, apa nama ya, pertandingan tu? Di Australia dan saiz sebenar arca ni adalah 10 kali ganda daripada saiz modul ni. Uh, model. Wow, ni. 10 kali yeah. ganda yeah. besar yeah. tinggi betul tu. <laughs> uh, uh kita uh, Malaysia mewakili. Ya Malaysia Profesor wow. Ramlan bawa ni uh, oh. dipertandingkan di Australia. Baik, oh, itulah arca. dia tentang arca ni. Mm -mm. Saya dia maklumkan lepas ni cikgu nak ajar pula bagaimana nak buat arca, nak cipta arca ni yeah. macam mana sebenarnya. Yeah. Nak juga bertanding kat luar negara cikgu. <laughs> Okey kalau nak tahu uh, anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita berhenti okay. berehat seketika okay. boleh cikgu? Boleh. Okey kita berhenti berehat seketika. Kita kembali selepas sini hanya di Mahe. Hi there! Now, I have a question for you. What is a teacher? So, as we know, a teacher is a person who helps students acquire knowledge. But, truth to be told, a teacher is much more than that. Teachers are the pillars of our country. Without teachers, there will be no other profession. For example, there will be no doctors or police officers. Which is why I would like to take this opportunity to thank all of the teachers in Malaysia for everything that they've done this year to ensure students get the education that they deserve despite the difficulties that we're facing. And I know that it might be frustrating sometimes, but trust me, we students will forever be grateful for the sacrifices that you've made. DDAT TV, KPM. d tv kpm Baik, itu dia video yang menerangkan tentang kaedah asas untuk membina arca. Betul, Cikgu? Ya, yeah, membentuk arca. Membentuk arca. Okey, okay. Cikgu Indah. Sebenarnya video itu pasal apa? Kalau Cikgu boleh terangkan seber sedikit. Okey, baik. Pertama sekali, terima kasih Cikgu Hafiz daripada SMK Pulau Keri telah berkongsikan video cara-cara empat kaedah membentuk arca. Baik, okey. Melalui video tadi, boleh tengok tadi ada empat kaedah. Di sini kita tengok Cikgu gunakan akronim iaitu ABIMALU. Apa itu ABIMALU? i A, A. Acuan. B. Binaan. Ma. Manipulasi. Dan Lu. Luakkan. Jadi singkatan dia, Abi Malu. Okey, okay. abi malu. Yeah. Itu kaedah asas uh. untuk membentuk aca cikgu kan? Yeah, betul. Manipulasi dan luakkan tu apa cikgu kalau saya boleh tanya sikit? Mm -mm. Okey, uh -huh. kalau luakkan ni proses dia contoh tadi kita tengok yang sabun tadi tu betul. kita ukir dia. Mm -mm. Ha kita gunakan tools dia untuk dapatkan satu corak dekat situ. Mm -mm. Okey. Ah ha, itulah tentang luakkan, yeah. Kita ukir, yeah. ada ukiran yeah. di situ. Baik. Itu tentang video tapi tak puaslah tengok kat video kan macam kurang jelas lagi. Mungkin boleh minta cikgu Melinda untuk lukis betul-betul saya nak lukis se ah. cikgu kan okey sebelum hmm. saya mulakan proses lakaran saya nak terangkanlah tajuk lakaran ni sebenarnya telah dipelajari oleh murid tingkatan 1 dalam tajuk reka bentuk dan teknologi okey saya kenalkan dulu sebenarnya lakaran ni ada tiga jenis baik okey lakaran ni ada tiga jenis yang pertama kita ada oblik. Uh, oblik ni kita lukis bermula dengan paksi uh, paksi 45 darjah Okay, yang kedua kita ada lakaran isometrik berbeza dengan oblik tadi dia 45 darjah. Mm -hmm. Isometrik 30 darjah. Right. Dan lakaran yang ketiga kita ada lakaran uh, apa uh, uh, perspektif. Tapi mm -hmm. perspektif pun dibahagikan kepada tiga lagi iaitu lakaran perspektif satu titik, mm -hmm. lakaran perspektif dua titik dan lakaran perspektif tiga titik. Uh, okey. Okay. Untuk hari ini saya akan gunakan uh, lakaran ...publik iaitu sudut 45 darjah. Boleh cikgu. Okey uh, sebelum saya mulakan uh -huh. saya nak ingatkan para pelajar kat rumah kalau nak melukis pastikan menggunakan pensel. Lakaran memang kita ha tidak benarkan sama sekali menggunakan pen. Okay. Ha ya, hmm. kat sekolah memang selalu terjadi pelajar menggunakan pen. So hmm -mm. bila dah silap dah tak boleh nak padam. Ha, okey. Hmm -mm. So kita akan gunakan pensel. Tu hari ini, saya akan melakar di atas a uh, sugar paper hmm -hmm. sebab tu saya akan gunakan pensel yang berwarna putih, okey. Cakap pensel. Okey, saya mulakan ya. Boleh. Okey, yang pertama kita akan guna kita akan buat dulu paksi 45 hmm -hmm. darjah. Okay. 45 darjah. Ah, 45 okay. darjah. Agak-agak je lah. Eh. Sebab uh -uh. lakaran memang freehand biasanya. Uh -uh. okay, kita tak gunakan pembaris. Baik. Nama pun draft kan? Yeah. Uh -huh. Kan? Ya, yeah. memang tak kemas lah. Lepas uh -huh. itu kita Lekaran. akan buat. kita Bidia akan perbaiki lah. Betul? Okay. Baik. Ini adalah lakaran untuk yang projek yang kita akan hasilkan kejap uh -huh. lagi. Okay? Saya akan tunjuk sikit demi sikit lah. Okey, baik. Sementara cikgu melukis 45 darjah tu kan. Saya tanya cikgu Indah lah. Cikgu tadi cikgu dah terangkan tentang apakah itu abimalu. malu. Ya. Ha, ada acuan, ada binaan, ada manipulasi dan juga luakan. Luakan tadi tu curve, Baik. buat curve. Baik. Kalau manipulasi tu cikgu? Kita hasilkan dia mm -hmm. macam video cikgu Hafiz tadi. Eh? Ya. Manipulasi tu. Ha -ha. Okey. Baik, kalau yang acuan tadi yang Mira tunjuk buah belimbing tadi Betul. ha itu menggunakan acuan menggunakan cecair Betul. Ha, kita gunakan contohnya lilin plaster mm -hmm. of paris macam tadi yang saya terangkan mm -hmm. tadi okey macam yang daripada video cikgu Hafiz tadi dia gunakan tanah liat ha jadi okay. asyikkan dia punya apa acuan dia mudah aje mm -hmm. gunakan tanah liat ambil kalau kita nak guna uh, katakan belimbing tadi guna buah belimbing mm -hmm. lekatkan dia gabungkan dia bila dah digabungkan tanah liat tadi kita bahagikan tanah liat tu kepada dua cabut dia keluarkan Hai. buah belimbing tu rapatkan semula masukkan cecair tadi hmm itulah kita manipuletlah dekat yeah. situ itulah manipulasi ha, tu cikgu ah itu acuannya ha, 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 ha. okay. manipulasi tu okay. macam mana satu arca tu dia manipulasikan menjadi satu arca. Uh -uh. Okey. Faham. Itulah dia. Sedikit tentang Abimalu apa yang dia masukkan dengan a uh, Abimalu ingat Abimalu tu nama ke apa uh -uh. cikgu? Yeah. Uh, kalau boleh sementara cikgu Melinda melukis uh -uh. Saya ceritakan sejarah dia. Ah uh, boleh silakan boleh. cikgu. Okey. Sejarah perkembangan seni arca ia mula berkembang dan mendapat tempat pada tahun 1960-an. Mm -hmm. Okey. Jadi tanpa uh, inisiatif daripada pengacar awal iaitu seperti Syed Ahmad Jamal, Latif Mohidin, Anthony Lau dan lain-lain lagi, maka tak adalah berkembangnya seni aca mm -hmm. di negara kita. Pada 1975, okey, eh, 1976, mm -hmm. okey, Balai Seni Negara mula mengadakan pameran yang mampu dibanggakan. Pada tahun 1980-an muncul sekumpulan pengacara anak muda daripada Institut Teknologi Mara mula uh, mengembangkan lagi dan mena menaikkan nafas baru dalam pengembangan seni acam Malaysia. Hmm, okay. Itulah sedikit tentang latar belakang ataupun cerita sejarah yeah, seni acam ni kan? Sudah lama lah maksudnya cikgu. Yeah. Dari uh, tahun 70-an lagi. Baik uh, uh, like, itu 60-an uh, 60 uh, uh, lagi kan itu seni acam. Okey kita tengok cikgu Melinda fokus tu buat lakaran tu cikgu. Uh, uh. Lakaran apa tu cikgu? Cikgu buat bentuk apa tu? Ini adalah projek yang kita akan hasilkan sebentar lagi. Okay. Arca berfungsi yang menggunakan produk uh, komponen mekanikal. Komponen mekanikal. Baik. Tadi asalnya cikgu buat 45 darjah je. Aa. Itu dah jadi bentuk rupa aa, lain yeah. tu. Ini 45 darjah. Kita mula daripada satah tu lah. 45 darjah. Baik. dan Kemudian kita terus naik. Okay. Uh, ini baselah papan dia nanti. Mm -mm. Dan bahan-bahan uh, lain yang akan digunakan pada arca berfungsi kita nanti. Baik. Okay, Itu dia sama-sama cikgu lukis tu kan. Mungkin cikgu boleh terangkan juga kepada saya dan juga murid-murid di rumah apa tu sebenarnya yang dimasukkan dengan definisi mekanikal? Okey, sistem mekanikal ni sebenarnya ialah hmm. satu sistem yang menggabungkan beberapa komponen mekanikal yang membolehkan sesuatu produk tu berfungsi, bergerak atau berputar. Okey, sistem mekanikal ni membantu mengurangkan Uh, tenaga mekanikal manusia dalam melakukan sesuatu pekerjaan Contohnya, ah mm -mm. um, nak cuci baju baik kalau kita cuci sendiri nak menggunyah kan susah mm -mm. tapi bila kita dah menghasilkan satu produk yang ada sistem mekanikal kan So dia dah mesin basuh lah contohnya. Mm -hmm. So kita dah kurangkan tenaga kita untuk membasuh kain. Ha, okay. Itu maksudnya. Itu yang maksud mekanikal ha, tu. Yeah. Untuk mengurangkan beban manusia lah. Ya yeah, betul. Okey baik. Okey cikgu lukis tu guna pensel warna putih. Kalau jenis pensel pun ada pelbagai jenis kan? Yeah. Cikgu Melinda, Cikgu Indah kan? Betul. Ada jenis-jenisnya. B, 2, B, 3, B, 4, B. Ha, betul. ada banyak jenis. Aa. Kalau untuk lakaran ni tak kisahlah pensel apa-apa. Okey cikgu Malina menggunakan apa sekarang? Ha uh, saya menggunakan chaco pensel yang berwarna putih. Ah uh, okay. tapi biasanya kalau uh, pelajar saya ingatkan bila hmm. guna pensel untuk melakar hmm. cara pegang pensel tu yang penting. Hmm. Sebab permulaan jangan ditekan eh, sebab bila terus ditekan dia akan menghasilkan kesan kotor pada Kertas lukisan. Ah, so nah. untuk lakaran pegang dengan keadaan yang ringan aja. Pegang pensel secara ringan. Layang-layang je lah. Betul. Layang-layang ah, kan layang kan je. Dia. Betul. Hmm. Okey. Sama so, macam cikgu buat lukisan ataupun lakaran tu, uh, mungkin cikgu boleh cerita sikitlah lakaran tu apa dia punya cerita dia kan setiap so, acara tu ada cerita dia. Hmm. Ni yang ni cerita dia apa cikgu? Okey, yang macam ni uh, apa arca berfungsi yang saya dan cikgu Indah akan hasilkan uh -huh. sebentar lagi kami menggunakan bahan-bahan uh, yang terpakai Baik. Okay, contohnya papan okey uh, berfungsi pergerakan kipas ni kita ambil daripada motif bunga Oh, Okey okay. ha ya yeah, daripada motif bunga. Uh -huh. Kita ada dua bahagian depan dan belakang. bilah-bilah tu akan berpusing arah yang bertentangan. Yeah. Ha, sekarang ni tak nampaklah nanti yeah. bila kita dah gerakkan arca tu nanti uh -huh. baru akan nampak pergerakan yang cantik. Bye. Ha. Itu dia. Saya tak sabar nak tengok macam mana kipas yang diambil idea dia daripada bunga ya. Hmm. Sebab bunga kan lembut je. Kipas hmm. macam mana pula bentuknya nanti cikgu akan tunjukkan. Okay. Tapi saya nak tanya kepada cikgu juga, cikgu apa perbezaan antara arca 3D dan juga arca 2D? Hmm. 3D dan 2D. Apa okay. perbezaan dia cikgu? Macam tadi saya terangkan kalau arca ni dia berbentuk tiga dimensi. Kita hmm. boleh lihat daripada pelbagai sudut. Okey. Kalau arca ni kita mesti tiga dimensi. Mm -mm. Okey, dia kalau macam uh, lukisan tu lainlah, itu dua dimensi. Mm -mm. Arca perlu tiga dimensi. Mm -mm. Arca mm. kena tiga dimensi lah. Mm. Maksudnya, okey baik. Uh, dah faham dah. Sambil-sambil Cikgu Melinda lukis tu, so kita berhenti berehat seketika Cikgu. Yeah, okey, okay. kepada anda di rumah jangan ke mana-mana kembali selepas ini hanya di Mahe. TV KPM Baik kembali kita di Mahir. Sebentar tadi Cikgu Melinda ada buat lakaran nak tunjuk macam mana arca tu akan berbentuk ataupun akan jadi nanti. Sekarang ni Cikgu nak buat pula eksperimen Cikgu. Betul. Yeah. Nak mengukir pula ke yeah. kali yeah. ni? Kita melukis dan menghasilkan Aa, produk tu. Eh, nak menghasilkan. Silakan Cikgu. Okey. Baik. Ha. Okay. hari ini kita akan hasilkan satu produk arca mm -hmm. berfungsi. Okey, baik. Alatan yang kita perlukan ialah mountain board, mhm. Uh -huh. Okey. Pembaris boleh lentur. Okey. Jangka lukis, pisau, pensel, gam dan papan alas. Okey. Baik. Yang pertama tadi kita lihat pada uh, lukisan Cikgu Melinda tadi kita hendak hasilkan bilah itu bentuknya kita ambil simbol daripada bunga. Okey. Mm -hmm. Jadi kita gunakan mountain board dan juga pembaris boleh lentur ini. Mm -hmm. Okey. Cikgu suka gunakan dia sebab dia boleh kita boleh adjust Betul. dia, ha, flexible curve dia kan? Okey. Okay. Jadi Cikgu dapatkan bentuk dia. Mm -hmm. Okey. Cikgu buat bentuk apa tu cikgu? Okey, cikgu ambil bentuk ini untuk bilah. Ah yang okay. pertama dulu, okey. Okey, boleh. Baik. Okey. Uh -huh. Kemudian kita gariskan dia. Baik. Okey. Baik, bahagian bawah dia. Uh -huh. Oh, ada bahagian bawah juga cikgu. Hmm. Bahagian ah, dia ada dua layer nanti. Ah, ah. okey. Okey, baik. Okey. Okey. Bila dah siap, Okay, kita akan potong dia mm -hmm. baik bila nak menggunakan pisau pastikan anda di bawah pengawasan orang lebih dewasa ataupun di sekolah ada cikgu awak ya mm -hmm. kerana ianya bahaya sebab mounting board ni dikeras sikit kita nak sampai ke dasar dia tu bahaya ya mm -hmm. okey bila awak potong awak akan dapat bentuk seperti ini okey mm -hmm. bila dapat bentuk seperti ini awak akan hasilkan lagi satu untuk tapak dia okey untuk tapak kita akan gunakan uh, bentuk bulat menggunakan jangka lukis. Baik. Baik. Untuk jangka lukis ni, okey, awak gunakan 4 cm. Okey. empat. Ah, ha, jejari empat. Okey. Okey, 4 cm cikgu. Yeah. Eh, so empat um, jejari 4 cm, ha -ha. betul. Ha, okey. Jejari 4 radius dia lah cikgu. Ya, yeah, betul. Yeah. Baik, okay. untuk bahagian dalam, hmm. hitam dalam, awak gunakan ah uh, 1.5 cm okey okey ini sebab cikgu dah tanda uh -huh. jadi cikgu dapat dahlah dia punya uh, ukuran dia hmm okey bila dah dah dapat ukuran dia seperti uh -huh. bilahan tadi juga awak perlu potong. potong dia dapatkan bentuk macam ini uh -huh. jadi kita akan dapat dua satu tapak satu lagi bilah okey uh -huh. ini bahagian layer yang pertama untuk bahagian layer yang kedua mm -hmm. awak buat bilah juga tetapi dienya lawan arah okey kalau tadi cuba cikgu Malinda pegang sebentar okey okay. ini okay. lapisan yang pertama lapisan mm -hmm. pertama dan ini lapisan yang kedua lapisan kedua okey nampak okey bila kita gabungkan nanti bila uh -huh. dia bergerak dia akan dapatkan bentuk Okay. kelompok. Okay. Boleh tunjuk lagi sekali cikgu? Okey. <laughs> okay, tunjuk lagi sekali okay. tapi sambil menjaga penjarakan sendiri ya. Okey, baik. Okey. Ha. Okey. Right. terima kasih cikgu. okey. Okay. Itu tentang lakaran inilah, nak buat bilah, bilah uh, kelopak. kipas, bilah kipas. Ah, ya, betul. Okey. Kemudian okay. mm -mm. kita akan gunakan enam. Okey? Uh, jadi kita akan gam dia dapatkan bah bahagian. Mm -mm. Okey, sebentar. Cikgu gam dia okey gam menggunakan gam biasa lah cikgu ah eh? uh, yang ini gam yang cepat kering gam cepat kita kering okey gam yang cepat kering ya yeah? mm -hmm. okey okey baik sebentar sambil-sambil cikgu indah gam tu kan saya tanya kepada cikgu Melinda yeah. cikgu uh, kalau kita nak buat acara mekanikal ni lah kan yeah. sebab ada nampak ada gear dan sebagainya uh -huh. kan yeah. apa lagi bahan-bahan yang kita boleh gunakan yang kita boleh jumpa dalam seharian uh, uh, kehidupan seharian ni dalam kehidupan uh -huh. seharian ah uh, kalau kita kalau Mira nak tahu sebenarnya kita ni Aa, tak sedar pun kita bergerak mm -hmm. dengan bawa peralatan yang menggunakan komponen mekanikal. Okey. Cuba uh -uh. tengok Mira pakai jam apa? Oh okey saya pakai jam digital. Jam digital. Okey macam saya saya pakai jam mekanikal. Mm -hmm. Kalau Mira nak tahu jam mekanikal ni setiap satu jarum mempunyai satu gear. Ah oh, so okay. dalam saya punya jam tangan saja dah ada tiga gear sebab ada tiga jarum. Ah sebenarnya banyak. Uh, uh, produk yang ada sekarang ni hmm. menggunakan komponen mekanikal. Yeah. Uh. Kita je yang tak uh, perasan kita, kita yang tak perasan. Kita ada Betul. je dengan dia sentiasa yeah. kan? Ha uh, ah. Uh. Okey. Okey so, baik. Okay. Sementara saya uh -uh. lekatkan ini, uh -uh. cikgu Melinda boleh uh, tunjukkan cara seterusnya okay. menggabungkan komponen tu. Uh, untuk uh, komponen mekanikal yang saya akan gunakan dalam produk hari ini, saya akan gunakan yang ini. Pertama kita ada bearing, galas berbola. Okey, seterusnya kita ada Uh, takal takal ni uh, saya hasilkan sendiri menggunakan kayu terpakai. Okey yang ke, yang ketiga kita akan gunakan uh, tiub PVC ni kita jadikan uh -huh. sebagai uh, komponen tali sawat. Okey uh, tali sawat ni ada dalam komponen mekanikal tapi saya gantikan dengan tiub PVC. Uh -huh. Okey sementara cikgu Indah tampalkan yang itu saya akan tunjuk okey ini adalah penyambung pipe PVC yang saya telah potong mengikut saiz Uh, galas gelas bubola ni saya akan masuk dalam ni eh saya akan tunjuk uh, saya tampakkan. okey gunakan ada uh, apa? tip je oh uh -huh. okey sebenarnya boleh kalau nak guna gam yang uh, macam gam gajah tu uh, uh, tapi make sure uh, kita kena pastikan saiz size bearing dengan penyambung pipe ni sama supaya uh, dia tak senang terkeluar uh, okey macam saya yang ada hari ni saiz dia kecil sikitlah so uh, uh, saya kena tampal dengan double sided tape. Okey, faham. Ha. Yang ini mekanikal punya bahagian ni kita nak ah, buat acah ya. guna ni, bahan, -bahan ha, mekanikal lah ni. Ha, berfungsi yang menggunakan komponen ha. mekanikal. Baik. Kita ada nampaklah ada tube. Ha, ha, tube ni kita nak buat sebagai tali sawat nanti. Hmm, macam mana agaknya nanti bentuk kita ya? Sebab ada bahan-bahan mekanikal kita gunakan di sini. Ya. Yeah. Mm -mm. Okey. Okay, kena tampang dengan kemas. Mm -hmm. Cikgu, wah, banyak, Cikgu punya bilah tu kemain nampak tajam tu. Kuat uh, uh. angin dia nanti. Ha uh, ah. Uh. Okey. Kena buat dua kipas. Yeah. Sekarang cikgu tengah siapkan lagi satu kipas. Dan sambil tu cikgu Melinda pun tengah gam. Mhm. cikgu punya apa tadi nama cikgu? Galas berbola. Galas berbola. Uh, ball bearing. Mm -mm. Okey. Untuk acara yang kita nak buat ni, apa yeah. kepentingan atau apa fungsi galas berbola ni cikgu? Uh, ini yang akan menggerakkan bilah-bilah ni nanti sebab berpusing oh, tu. Okay. Ada uh, dua bahagian, uh, tiga bahagian sebenarnya yang kita mm -hmm. akan gunakan untuk menggerakkan uh, yang menggunakan galah bola. Yang pertama, dua bahagian bilah mm -hmm. dan lagi satu bahagian adalah uh, tempat kita nak mengumputi tu. Sebab kita mm. guna uh, manual, kita tak guna apa, elektrik atau tu kan. So, kita akan kemudian gem tu secara manual, kita akan gunakan bearing lah. Baik. Uh. Okey. Okey, okey cikgu, siap dah ke? Okay, cikgu ini punya kipas, pertama. cikgu punya ni. Okey. bila dah siap. Okey uh -huh. dah. Okey cikgu. Yang kedua. Oh sama jugaklah kan ada uh -huh, dua, sebab lah. ada dua. Kita yeah. ada guna atas bawah kan? Uh -huh. Sebab ada dua kipas jadi gunalah dua uh -huh. bola Den. Bola apa tadi cikgu? Galas berbola. Uh -huh. Galas berbola, itulah uh -huh. katanya ni yang bulik -bulik galas bulat tadi tu. Uh -huh. Ah. <laughs> okey. Kalau di sekolah kan cikgu, yeah. um, mereka Memang didedahkan untuk menggunakan bahan-bahan mekanikal ke cikgu? Ya betul. Dan hmm. ini antara komponen mekanikal yang pelajar paling suka guna mm -hmm. sebab diorang gunakan ni untuk hasilkan permainan. Oh, okey. Okey, kita panggil spinner yang kanak-kanak uh, suka main pusing-pusing-pusing ah, ah, tu. Ah, okey, ah. ini adalah komponen utama dia dalam spinner. Oh, okay. ah. okey. Alright. Cikgu, okay, sekejap ya. Heem. Okey, tak apa. Sementara Cikgu Melinda dan juga Cikgu Indah tengah menghasilkan karya arca ni, kita berhenti seketika boleh Cikgu? Boleh. Kita berhenti seketika. Anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini hanya di Mahi. saya ingin mengucapkan selamat hari guru untuk para guru, guru yang telah mendidik para pelajar dan pelajar. Didikanmu adalah amat penting untuk menentukan hala tuju para pelajar dan juga masa depan mereka. Dengan ini saya bapa kepada debitan sekali lagi ingin mengucapkan selamat Mikro. Berguru demi ilmu bina generasi baru. Terima kasih Cikgu. Ye. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baik, kita sudah Kembali dan kita sudah berada di segmen yang terakhir. Ala sedih nak cakap dah berada di segmen terakhir kan Cikgu Sedar tak sedar dah segmen terakhir. pada mereka yang baru saja tengok tak apa, boleh tengok siaran ulangan dan juga boleh tengok di laman rasmi YouTube NTV7 Official Malaysia. Baik Cikgu. Tadi sebelum mesti Berhad Cikgu ada uh, buat lakaran mula-mula yeah. Cikgu Melinda. Kemudian yeah. Cikgu Linda dan Cikgu Melinda, Cikgu Indah dan juga Cikgu Melinda buat pula uh, arca yeah. tu bagaimana sedikit tunjuk kan. Yeah. Sekarang ni kita nak tunjuk yang dah siap. Ha yeah. ah, yeah. ini Alhamdulillah ya. akhirnya ya. ini adalah uh, arca berfungsi yang menggunakan komponen mekanikal yang kami berdua telah uh, hasilkanlah. Mm -hmm. Okey saya akan terangkan sedikit Kebanyakan uh, bahan yang kami gunakan adalah bahan terpakai contohnya papan ni. Okey uh, rod besi okey uh, dan juga kayu ni. Mm -hmm. Okey saya akan terangkan di mana komponen mekanikal yang saya cakapkan tadi pada mm -hmm. Mira. Okey yang pertama kita ada bearing satu, baik. Dua, mm -hmm. dan yang ketiga di sini. Okey, mm -hmm. ini adalah kemudinya tapi tak nampaklah sebab bahagian kemudi ni di bahagian belakang. Mm -hmm. Okey, ini adalah tali sawat. Saya gunakan uh, tali uh, PVC tadi tu kan? Mm -hmm. Ah PVC tu, okey. Ini saya gunakan semula uh, dan takal daripada kayu. Hmm. Okey. Sekarang boleh saya cuba gerakkan. Ya. Bila kan cikgu? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Okay, eh? ya. oh, ha. oh, macam tu. Ya. Yeah. Baik. Nampak tak? Ha. Yeah. Begitulah dia berfungsi. Ya, yeah. yeah, dia berfungsi. Uh -uh. Dan ini yang dipanggil acar berfungsi ya, sebab dia sebab boleh dia bergerak. Ah, Okey okay. dan kita, macam saya cakap tadi kita ah. menggunakan uh, secara manual. Uh -huh. ah, inilah kita gunakan kemudi. Boleh juga dihasilkan menggunakan motor tapi itu nanti dah tambah tajuk elektrik dan elektronik pula. Ah, ah, itu okay. soal lain bersama ah, dengan cikgu Melinda dan pulak. cikgu Indah juga. Ah, <laughs> Okey. Okay. Okay. baik boleh saya tambah sikit? Boleh okay. silakan cikgu. Okay. Kalau kita tengok bilah tadi yang cikgu buat kita gunakan warna hitam. Okey. Ah. Bila kita gunakan warna hitam motif dia akan nampak macam ni lah. Lebih kurang. Okey. Menarik juga. Tapi kita nak kaitkan sedikit dengan pendidikan seni visual. Kita masuk tajuk warna. Di sini cikgu gunakan dua warna iaitu warna asas dan warna sekunder. Di mana warna asas? Di sini. Okey. Ah, ha ah, kejaya cikgu Melinda ya. Cik ya ha. <laughs> Okey, warna merah, biru, kuning. Itu warna asas. Mm -mm. Kuning bertemu dengan merah kita akan dapat jingga. Okay. Merah bertemu dengan biru kita akan dapat ungu. Oh. Biru bertemu kuning kita akan dapat hijau. hijau. Baguslah Mira tahu. Mm ha. -hmm. Okey, bila dipusingkan tadi nampak tak hijau bertemu hijau, jingga bertemu jingga mm. jadi kelopak dia membentuk. Okey, mm -mm. baik. Baik itulah dia kita punya arca berfungsi yang dah siap. Dah yeah. fahamlah maksudnya kita sekarang ni bukan saja buat reka bentuk teknologi kita pun ada unsur PSV ataupun seni yeah. visualnya yeah. di sini kan cikgu. Yeah. Baik cikgu, di ruang masa yang terhad ini <coughs> mungkin cikgu boleh bagi rumusan kepada saya dan juga murid-murid di rumah tentang apa yang kita belajar mengenai arca ni. Silakan cikgu. Okey. Subjek uh, seni arca ini sangatlah menarik. Uh -uh. Okay. Dia bergerak bebas kita nak buat apa macam saya terangkan tadi. Jadi kita boleh gunakan bahan kita semula, Betul. kita boleh gunakan acuan. Jadi sebenarnya kalau dah skop yang lebih tinggi. ...arca ini boleh menghasilkan keuntungan. Betul? Ya. Mm -hmm. Bila yang ini jadi 10 kali ganda, mm -hmm. berapa harganya? Mm -hmm. Okey. Ha, baik, Cikgu Melinda. Okay, selain itu, harapan saya sebagai guru RBP, mm -hmm. uh, saya harap murid-murid... Uh, ...lebih berani untuk menghasilkan produk reka bentuk mekanikal... ...ataupun arca berfungsi dengan lebih kreatif. Sebab sekarang ini teknologi semua di hujung jari... Okay, buka internet mm -hmm. buka laptop semua ada maklumat kan betul. dia nak mencuba atau tidak saja ha, so harapan kita murid-murid lebih beranilah mm -hmm. hasilkan mm -hmm. yang lebih cantik daripada yang cikgu yeah. Indah dan cikgu Mainda ya <laughs> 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 ah wasaik ni cikgu maklumat dah di hujung jari tu kita yeah. ambil tapi jangan ambil bulat-bulat ah, yeah. kan? Olah. olah ah. sesuai dengan ke kehendak dia lah. ya yeah, ah. betul menjadi uh, murid yang lebih berinovasi dan juga yeah. kreatif betul. Betul. baik itulah dia sedikit perkongsian daripada kedua-dua dua cikgu kita, cikgu Melinda dan juga cikgu Indah hmm. mengenai topik kita hari ini iaitu berkaitan dengan arca. Inilah arca yang kita berjaya siapkan dalam masa yeah. satu jam. Arca yang diberi nama apa cikgu? Bunga Lili. Bunga Lili. <laughs> ya, sedap nama. Bunga Lili. Okey. Terima kasih banyak-banyak cikgu. Uh, mungkin uh, ada lagi apa-apa yang cikgu nak sampaikan seperti nasihat kepada mereka di, di rumah, murid-murid rumah. Sedikit nasihatlah supaya mereka merasakan subjek ini sebenarnya tak susah pun. Senang je. Uh, mungkin cikgu boleh sampaikan macam gitu nda. Baik. Uh, subjek ini seronok. Belajarlah dengan guru seni anda. Uh -uh. Okey. Jadi hasilkan produk-produk yang menarik dan anda boleh jad, uh, buat aktiviti pameran di sekolah anda. Bila buat pameran, orang lain, ahli-ahli sekolah semua boleh melihat karya anda yang terbaik itu. Okey, hargai karya anda. Okey, idea-idea anda itu adalah idea idea yang segar dan menghasilkan produk-produk yang best. Okey. Hmm. Betul tu. Dan saya macam saya katakan tadi kita nak murid yang berani menghasilkan produk yang baru mm -hmm. sekecil-kecil idea boleh menjana se sebesar-besar keuntungan. Ya yeah, betul, yeah. saya suka saya suka ya tu betul. Mm. Idea yang kita sangka kecil yang yeah. hanya bermula dengan lakaran sahaja. Yeah, Siapa sangka bila uh, mewakili Malaysia uh, mm. sampai keluar negara menghasilkan mm, 10 kali ganda. Yeah. Acar ni kan, mm -hmm. cikgu. Yeah, betul. Ha, yeah. hanya bermula dengan satu goresan layang-layang sahaja. Yeah, lakaran. Baik, lakaran yeah. itu saja baik. Itu dia Terima kasih cikgu atas perkongsian ilmu hari ini. Terima kasih kepada anda di rumah. Jangan ke mana-mana hanya di Mahir di Didik TV KPM. Okay. Bye. Bye. Assalamualaikum.